Didik TV KPM Didik TV KPM Rabi syurah li sadri Wa yassir li amri Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Amin ya rabbal alamin. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap semuanya dalam keadaan baik-baik, sihat sejahtera dan yang paling penting masih mengekalkan SOP. Jaga penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Baik murid-murid. Jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad Baihaki Mat Akhir. Apa khabar Ustaz? Khabar baik, Alhamdulillah. Masya Allah, so. cantik baju Ustaz pada hari ini. Baik, kita bersama dengan Ustaz dalam mata pelajaran usul Aldin Kertas 1, bahagian A dan juga bahagian B. Apa persiapan SPM yang mungkin Ustaz dah rancang bersama dengan murid-murid kita di sekolah sana? Sekarang ni kita sudah berada di penghujung kerana lebih kurang dalam beberapa minggu lagi, kita akan menghadapi peperiksaan. Jadi, uh, dalam tempoh masa ini, uh, kita perlu melakukan uh, latih tubi yang bertulusan. Uh, dan kita perlu uh, berdoa kepada Allah SWT agar terus ya. diberikan kekuatan. Betul. Kerana kita sekarang berada dalam... Uh, ...pandemi COVID-19. Okey, baik. Kepada murid-murid, jom kita bersama dengan Ustaz... ...untuk segmen yang pertama ini. Apakah yang akan Ustaz kongsikan? Silakan, Ustaz. Baik. <coughs> jadi... <coughs> uh, ...sebelum kita meneruskan kepada... ...perkara-perkara uh, yang lain... ...jadi perkara yang pertama yang perlu kita kenal ialah... ...mengenai format... Uh, format bagi kertas usul aldin uh, 5401 stroke 1 tak kenal maka tak cinta jadi kita kenal dulu permulaannya. agar dengan kita mengetahui uh, format kertas satu ni kita dapat uh, mengetahui bagaimana bentuk soalan dan kita kita dapat mengetahui bagaimana soalan-soalan uh, itu untuk kita jawab dan uh, bagaimana untuk mendapatkan markah yang penuh markah mungkin kita akan perolehi tapi sekarang ni kita nak markah itu dalam keadaan yang sempurna dalam empat markah empat markah kita mampu mendapatkannya Okey, baik untuk untuk uh, soalan kertas satu satu ia adalah soalan ujian bertulis kertas satu adalah ujian bertulis jenis instrumennya adalah kertas adalah ujian bertulis jenis item iaitu soalan yang akan disoal di dalam kertas satu bahagian yang pertama ialah objektif pelbagai bentuk dan bahagian yang kedua adalah subjektif respon terhad dan struktur. Okay, kita lihat pada bahagian A ataupun al-qismu alif yang ia mengandungi lebih kurang uh, 20 soalan yang akan mengandungi, mengandungi 20 soalan yang dinomborkan dengan 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya hingga 20 dan setiap satunya adalah bernilai satu markah jadi 20 soalan markahnya adalah 20 markah dan setiap calon perlu menjawab keseluruhan uh, di bahagian alif setiap soalan ni di bahagian alif uh, calon perlu menjawabnya untuk bahagian ...ba ataupun kismu, kismu ba ataupun bahagian B... ...ada empat pecahan. Ha, ada empat pecahan. Soalan besar yang setiap satunya akan bernilai 20 markah. Dan calon-calon perlu menjawab keseluruhan. Jadi, apa maksudnya sekarang ini? Maksudnya sekarang ini untuk kertas satu... Calon perlu menjawab seluruh, seluruh soalan, semua soalan perlu jawab oleh calon. Tidak ada pilihan ha, bagi calon-calon. Ha, Sama ada empat jawab tiga, dua dua jawab satu ataupun enam jawab lima tidak. Perlu menjawab keseluruhan, ha, keseluruhan soalan yang di, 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 apa, disoal dan dinyatakan di, di dalam kertas satu. Dan maklumnya adalah satu peratus dan wajarannya daripada 100 itu hanya akan diambil lebih kurang 70 markah kerana ada 30 markah yang berbaki dalam kertas 2. Jadi antara soalan yang sering ditanyakan kepada guru-guru ialah cakupan konteks. Soalan mana yang akan keluar atau, ataupun soalan mana yang akan ditanya di dalam kertas SPM? dinyatakan sini ialah cakupan konteks untuk soalan ini adalah berdasarkan pada tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi setiap calon perlu menguasai tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Mesti menguasai konten-konten uh, yang terdapat di dalam tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Jangan tinggal tingkatan 4, tumpu tingkatan 5. Jangan tumpu tingkatan 5, tinggal tingkatan 4 ataupun tumpu tingkatan 4, tinggi kata terima kerana cakupan konteks adalah merangkumi dekatan empat dan dekatan lima. Jika calon-calon ingin cemerlang, kamu perlu untuk menguasai dua-dua tingkatan. Dan aras soalannya adalah lima, tiga, dua. Jadi lima, tiga, dua ini bermaksud lima puluh markah soalan aras rendah, tiga puluh markah aras sederhana dan 20 markah adalah aras tinggi. Jadi setiap calon anda semua berpeluang untuk lulus kerana 50 markah adalah daripada soalan yang beraras rendah. Jadi itu sekian banyak yang kita boleh sedia maklum dan kita boleh ambil perhatian daripada uh, format soalan bagi kertas usul Aldin 54 5401 struk 1. Okey, maknanya pentingnya memahami format ni untuk mendapat markah penuh Ya. Kan? Okey, baik. Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021 pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021 pecutan. Hmm. Hari ini kita bersama dengan Ustaz Muhammad by Mat Akhir. Untuk segmen kali ini Ustaz, apakah tips yang akan Ustaz kongsikan bersama dengan murid-murid kita di rumah sana? Tips sekarang ini untuk kali ini kita akan uh, bincangkan bagaimana, bagaimana untuk menguasai bahagian alif. Boleh Ustaz teruskan? Silakan Ustaz. Okey baik, kepada calon-calon. Untuk bahagian uh, alif, khismu alif, usul al-din ada 20 markah yang mana akan disusun soalan 1 hingga soalan 20 berdasarkan kepada bab-bab yang ada di dalam konten buku teks iaitu Tauhid Ulum Hadis Tauhid Ulum Al-Quran Tafsir Ulum Hadis Hadis Sirah dan juga Tasawuf Perbarat ada tujuh bahagian komponen. Uh, ada tujuh komponen, tujuh bahagian yang akan berada di dalam soalan bahagian Arif 20 markah. Di mana dalam 20, 20 tu akan terbahagi pula kepada empat bahagian iaitu soalan lima awal 1 2 3 4 5, uh, soalan yang berbentuk uh, soalan yang berbentuk isi tempat kosong. Kemudian 6 7 8 9 10 akan berbentuk soalan kotak sahih. Seterusnya soalan 11 12 13 14 15 adalah soalan uh, pilihan jawapan, manakala soalan seterusnya seterusnya adalah soalan uh, soalan yang berstruktur. Okey mm -hmm. baik, kita lihat kepada soalan yang pertama hingga soalan yang kelima. Imla' al-farawat al-atiyah Ikhtiar ijabah as-sahiha. Ini adalah soalan pilihan jawapan. Isi tempat kosong. Isi tempat kosong minta maaf. <laughs> uh, minta maaf. Pada jawapan dah ada saja ya? Ya, jawapan dah ada. Apa yang penting uh, kepada calon-calon ialah soalan bahagian alif 20 soalan ini soalannya sudah diberikan jawapan. Oh. Sudah. Ada jawapan yang dinyatakan di atas kepada calon kita hanya perlu untuk memilih dan menentukan apakah jawapan bagi soalan-soalan berikut cuma untuk bahagian alif ni soalannya berbentuk kala mati oh macam mana tu silap pilih kosong okey sila pilih jawapan maka kita tidak akan mendapat markah satu, separuh ataupun sebagainya terus akan hilang dan sebenarnya untuk soalan Qismu Alif ni, soalannya adalah Berbentuk recall Kita baca, kita faham Dan soalan ditanya Dan ada, sudah ada jawapan Sepatutnya jika kita baca Buku, kita sudah faham Kita sudah menghafal InsyaAllah mudah untuk kita menjawab soalan Bagian, bagian Alif Dan untuk bagian Alif ni Akan disediakan nanti Sekeping Eee... Uh, seping, seping kertas yang di dalam yang yang di di dicetak di situ nombor 1 sehingga nombor 20. Dan setiap soalan-soalan ini perlu disalin semula di kertas jawapan. Dan kita perlu untuk ceraikan dan kita lekatkan pada buku buku jawapan. Hmm. Ingat semasa melekatkan tu kita akan menggunakan tali dan bila menggunakan tali sila simpul mati jangan buat simpulan kasih kenapa kena kerana kita takut nanti simpulan itu terbuka dan kertas kita akan tercerai dan akan hilang begitu saja jadi kepada jalan-jalan, kena ingat benda ni walaupun ia simpul ia mudah tapi ia menjadi uh, menjadi satu benda yang penting untuk kita kita ambil berat mm -hmm. Patutnya dapat full mark Ustaz, so dia tiba dapat separuh je kan? Ya. Selalu saya nyatakan kepada calon-calon SPM. 20 markah. Okey, 20 markah. Sepatutnya kita dapat 18, 19, 20 per 20. Kenapa? Kerana sudah dinyatakan di sini, jawapan. Kita hanya perlu untuk pilih saja. Dan pastikan, dan pastikan... Uh, soalan seperti sekarang ni soalan nombor nombor satu, Okey, mm -hmm. okay nombor satu dan jawapannya pun ditulis pada nombor nombor satu uh, takut nanti terkalih sebagainya. mm -hmm. Okay ini uh, pilihan bentuk uh, pertama. Ya bentuk pertama mm. uh, isi tempat kosong. Okey Okay. Oh, okay. Yang ni ini adalah Uh, bentuk yang kedua nombor 6 sehingga nombor 10, 10 iaitu khatak sahih Menyata, kita menyatakan sama ada pernyataan ini betul atau salah dua kalimah saja sahih dengan khatak jangan calon-calon letakkan tanda apa tanda pangkah ataupun right Oh. Mesti letakkan sahih ataupun khatak. Kerana apa? Kerana arahan uktub kalimah sahih. Tulis kalimah sahih. Uh, jadi kena letak cara menjawabnya dengan meletakkan sahih ataupun khatak. Khatak. Mhm. ini ke yang perlu diberi penekanan Ustaz? Dalam bahagian ni, mm -hmm. dalam soalan 6 hingga 10 ni ada beberapa ada benda yang perlu kita ambil maklum kerana sekarang ni dia betul ataupun salah. Salah. Ha. pernyataan ni mungkin pernyataannya betul tapi ingin disalahkan. Oh. Ha. jadi calon-calon perlu berhati-hati ketika membaca soalan. Kerana sesalah uh, tersalah baca mana tahu baca-baca soalan. Oh, soalan mudah. Ha? Oh. Mudah yang soalan. Hai, hey, best ni terlalu terlalu apa orang dapang, terlalu confident confident level <laughs> terlalu yakin dengan dengan kemampuan sehingga menyebabkan dia kehilangan markah dengan mudah pada bahagian ini. kenapa kerana pernyataan ini ada betul dan ada salah mesti baca dan faham betul-betul pernyataan ini sama ada ia betul ataupun salah, salah. Okey, antara benda yang penting untuk kita lihat dan ambil maklum... ...kalimah-kalimah yang perlu kita ambil maklum pada uh, bahagian ini... ...untuk sahih dengan khotak ni ialah kalimah... ...Qabla, Ba'da, Laisa, La, Illa... ...itu kalimah-kalimah yang boleh menyebabkan pernyataan yang betul jadi salah... Mm -hmm. Nyataan yang salah Menjadi lebih salah mm -hmm. Saya pernah kena ilah tu Ustaz ya. Yeah. oh, Ilah tu Kita baca tak <laughs> Kita tak pasti Tiba-tiba di, di, hujung tu ada ilah Kan ha, Ada ilah Jadi bila ada ilah tu Baca yang awal tu uh, Oh Dah betul dah Dah nampak betul dah Rupanya ada di belakang tu ilah Menyebabkan Penyataan tu jadi salah Kita terperangkap dengan Soalan tersebut Dah rugi dah Dah rugi satu markah Satu markah cukup berpen, Cukup penting dalam Dalam SMN. Satu markah boleh menjadikan kita Dapat A+. plus Satu markah boleh menyebabkan kita Lulus Dengan kehilangan satu markah Boleh menyebabkan kita gagal Jadi Walaupun satu markah Ia juga adalah amat Amat penting dalam Perhatian kita mm -hmm. Okey Terlihat pada Jenis Yang ketiga Soalannya daripada nombor 11 hingga nombor 15. Iaitu uh, pilihan jawapan. Dalam pilihan jawapan, soalan pilihan jawapan ni, dia akan berikan kepada, kita tiga pilihan. Ini pun senang. Tiga pilihan je. Ha, tiga pilihan saja, Bukan banyak. Tiga sahaja. <laughs> Kalau bagi sepuluh tu mungkinlah susah <laughs> kan. Jawapan dah ada dah. Dia, jaw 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 jawapan dah ada. <laughs> Ha, cuma dalam bahagian ni uh, dia akan letakkan dia uh, soalan-soalannya akan mengelirukan calon-calon dengan letakkan nama yang hampir-hampir kalimah yang hampir-hampir Contohnya -hampir, uh. contoh kita lihat sini nombor dua ni al-nazir ila ashabil kahfi ya zunnu annahum mustaiqizun mm musta'idun -hmm. muntabihun nak hampir-hampir Sama Tapi sebenarnya Yang paling betul, paling tepat Paling tepat dan Paling betul adalah Mustaiqizun Inna mm -hmm. ashabil kahfi makasu fi kahfihim Sinina wazdadu tis'i sanawat Salasu mi'atin Arba'u mi'atin Ish buat apa? Tiga 300 ke 400 je. Ya, dia mula dah rasa confuse dah. Ha, jadi ha, untuk soalan ni ha, untuk soalan ni juga penting untuk kita baca betul-betul takut kita tersilap. Ah ha, tersilap. Ha, kalimah tu kalimah yang yang hampir-hampir sama dan menyebabkan kita tersalah. Dan dan dan, dan, dan dia punya kalimah pun betul kita lihat pada soalan nombor 14 ni. Al-Umawiyah, Al-Abbasiyah, Al-Uthmaniyah. Ha. Okey. Ish, zaman apa ni ya? Eh? Zaman Uthmaniyah ke, zaman Umayyah ke, zaman Abbasiyah ke? Ha. Jadi itu soalan-soalan yang boleh mengelirukan. Ha. Walaupun dia senang tapi dia agak mengelirukan. Jadi yang penting ialah kita baca soalan dengan bijak, dengan berhati-hati, jangan bimbang kerana masa adalah 2 jam 15 minit. Mm -hmm. Dan Adik. terlihat pada kepada soalannya selusnya, mm -hmm. soalan yang susnya bentuk uh soalan susnya iaitu soalan yang bentuk rumus ya, diletakkan di atas ni pilihan jawapan dan rumus RST RST ke XYZ ke ABC ke dan sebagainya pun tidak ada masalah tapi R ok contoh eh? ya ok R mewakili R ni adalah ikhbaru al-shay'in bi khilafi ma huwa alih S apa dia? ...mukhalafatul haya fatul hay' haqqun bi naqdil ahdi firsil. Dan T pula pula, apa dia? Wad'u saytun fi wayri mawdu'i. Untuk menjelaskan penyataan bagi R ni, okey. Kita lihat... ikhbaru 'ain sa'in bi khilafi ma huwa alai. Kita lihat di atas ni apakah pilihan-pilihan? Dan kita menjawab bagaimana kita letakkan R tu? berdasarkan apa yang telah kita pilih di atas ni. Hmm. Ha. Begitulah juga dengan yang ini... Dan kita lihat pada soalan yang 19 dan 20. Kenapa? apa? Kerana pecahan ni. Kerana pecahan ini untuk soalan 16, 17, 18, 19, 20. Ia akan uh, digabungkan antara soalan yang... Uh, Soalan rumus dua jenis bentuk rumus aa, seperti yang tadi okey ataupun yang macam ni. Hmm ah jadi x dengan y. Ya x dan y. Mm -hmm. X dan y ni tak semestinya x dan y. Mm -hmm. Mungkin boleh ah AB mhm mm ah DE dan sebagainya. Tak jadi masalah. Tapi yang penting apa dia? Kita baca soalan act ni apa dia act ni dia sekarang ni soalan ini tanya apa hikah itu act wal lazi balagha rijalihi tamun adabdun wal hayd jadi untuk act ni kita lihat di atas mm -hmm. as sahihun hasan dhaif ataupun maudhu' mm jadi -hmm. eh, jawapan dia apa dia jawapan dia adalah sahih mm -hmm. uh, Okey, jadi ini di antara bentuk-bentuk yang akan keluar dalam uh, bahagian A Ustaz ya? Eh? Ya, bahagian A. Baik, dan uh, selepas ni kita akan bersama dengan Ustaz lagi untuk bahagian yang seterusnya. Tapi kita berehat seketika Ustaz. Baik. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Banyak lagi tips yang akan Ustaz kongsikan. Kembali selepas ini, sukses SPM 2021. Pecutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Alhamdulillah anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 pecutan dalam mata pelajaran kita pada hari ini Usul Aldin Kertas 1 bahagian B Baik Ustaz untuk segmen kali ini apa yang akan Ustaz kongsikan? Okey baik kita untuk bahagian, bahagian B ni ataupun Kismu Ba ni ada beberapa bentuk soalan... Ada beberapa jenis soalan... Dan bagaimana... Dan... Bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan tersebut... Soalan... Contohnya soalan itu empat markah... Bagaimana kita nak dapatkan empat markah... Kalau kita jawab... Tak sempurna... Mungkin kita hanya akan dapat dua markah saja. Jadi kita akan rugi dua markah... Jadi bagaimana kita nak dapatkan... Markah yang penuh... Pada setiap soalan yang di... Soal yang dinyatakan kepada kita... Baik... Kita lihat... Pada soalan Usul al-Din Qismu ba Yang markanya adalah 80 lah. oh, 80 Bahagi kepada 4 Yang pertama soalan pecahan yang pertama adalah uh, Tauhid Yang kedua adalah uh, Tafsir Gabungan dengan Ulum Al-Quran Yang ketiga uh, Tahadis Gabungan dengan Ulum Hadis, hadis. Mm -mm. Dan yang keempat Sirah Akhlak Gabungan antara dua sirah dan juga akhlak. Jadi jangan tinggal konten-konten yang ada dalam buku teks, semua mesti kena kita kuasainya. Tujuh dalam satu Ustaz eh? Ya, tujuh oh. dalam satu. Okay. Cuma nya untuk uh, ulum Quran dan juga ulum hadis, kontennya hanya terdapat di dalam tingkatan tempat. Tingkatan lima tidak ada. Uh, jadi jangan tinggal uh, konten ulum hadis dan ulum al-Quran kerana ia mewakili lebih kurang 8 hingga 10 markah pada setiap bahagian. Dua-dua mm -hmm. itu -dua uh, berjumlah lebih kurang 20 markah. Jadi jangan tinggal. Rugi itu. Okay. Kita nak cemelang. Kita bukan nak lulus. Kita nak cemelang. Baik Ustaz. Okay. Untuk okay. bentuk yang pertama. Okey. Bentuk yang pertama. Bentuk yang biasa. Mana-mana soalan pun biasa. Iaitu soalan daripada uh, tafsir. Yang apa soalannya Yang ni ni mestilah kita boleh jawab Wajib kita boleh jawab Iaitu soalan yang berkaitan dengan Ma'anil kalimat Soalan ni soalan yang wajib akan ada Wajib akan ada Jadi jangan tanya uh, Nak kena baca tak ma'anil kalimat Ma'anil kalimat ni banyak lah Contohnya untuk kata empat Kita ada lima hadis, uh, lima tafsir Okey Dekatan uh, Lima Kita ada Tafsir Surah Al-Kahfi Tuan-tuan Dan semua Bab-bab itu Ada Ma'anil kalimat Adakah perlu Dihafaz semua Ya Perlu dihafaz semua Kerana Kita tidak dapat Nak pastikan Mana Ma'anil kalimatnya Yang akan keluar Cuma Kita boleh Lah ha, kita bolehlah untuk meringkaskan okay meringkaskan uh, contoh soalan ni bil uh, batil bil khilaf al haq kita boleh ringkaskanlah makna kalimat tersebut jika ada panjang kita boleh ringkaskan kita ambil uh, ayat yang mana menjelaskan kepada makna kalimat tersebut kita boleh buang di belakang-belakang tu au ai huwa uh, mungkin kita boleh buanglah kita ambil yang mana solidnya ...fariqan, qita'ah... Bil-ismi, bil-zambin, tadullu, tad Kita ambil solid dia punya ma'anil kalimat. Jadi soalan ma'anil kalimat, jangan tinggalkan empat markah. Empat markah yang akan mewakili kepada soalan ma'anil kalimat. Mm -hmm. okay. Ini bentuk lain ataupun bentuk yang sama? Yang ni tadi ini kita tengok kepada soalan yang berkaitan dengan ma'anil ma kalimat ma bagi... Ma tafsir. Mhm. Skali ni kalimat bagi hadis. Soalan yang yang di, di, ditanya lebih kurang sama je. Ha? daripada hadis akan ditanya soalan yang berkaitan dengan ma'anil kalimat. Ma kalimat. Ha. Uh -huh. Dan ma'anil mani kalimat ini yang disoal ini Bukanlah makna-makna kalimat yang yang direka ke masuk masuk ustaz yang tiba-tiba nak ditanya. Semuanya sudah termaktub dan ada di dalam konten buku teks. Oh, dah ada dalam bukulah. Ya, ya memang dah ada. Tinggal hafal je. Ya, kena hafal. Okey, baik. Uh, mm -hmm. Okey, baik. Maksud Ustaz, dia hanya tanya makna kalimat ataupun dia mungkin boleh tanya perkataan uh, berlawan, Ustaz? Tidak ada Tidak ada, makna uh, kalimat sahaja Makna kan? kalimat ah, sahaja ah, ah, Okey, baik Simple dan mudah Perkara yang tidak ada di dalam konten buku teks Tidak akan uh, ditanya di dalam kertas perperiksaan uh -huh. okay. Soalan yang berikutnya Soalan yang berkaitan dengan ta'rif Soalan yang berkaitan dengan ta'rif Yang ini mesti masuk, Zai, eh? wajib insyaallah ha, wajib tu bahaya tu kita sebagai orang Islam dan sebut insyaallah okey insyaallah akan ada soalan yang berkaitan dengan takrif contoh takrif ma ta'rifu as-sam'iyat soalan yang berkaitan dengan takrif ni perkara yang penting diambil berat ialah setiap calon mesti menjawab berdasarkan Ta'rif yang ada di dalam buku teks. Mm -hmm. Tidak boleh direka, tidak boleh diambil daripada buku-buku yang lain. Ha? dan tidak boleh dipendekkan. <laughs> uh, mesti lengkap, tamam, kamil mutakamil diambil daripada buku teks. Contoh dia. Ma ta'rifu asma'ia Ijabah as-sam'iyati hiya ma kana tariqun al-'ilmu al biha as-sam'u al-wari fil kitab aw sunnah Mhm. Mm mimma laysa lahu mimma laysa lil-'aqli fihi majal. Oh, Kalau kita hafal separuh, mhm, mm maka markah kita pun akan dapat satu. Separuh. Separuh Ya, akan dapat satu markah saja. Hmm. Sekarang ni, kita nak cemelang. Kita nak A+. Plus. Jadi kita kena ambil yang sempurna. Hmm. Bila kita jawab secara sempurna sampai habis, maka kita akan dapat dua markah penuh. Hmm. Jadi untuk tarif, mesti kena hafal penuh. Banyak tarikh ini pula hanya akan ada dalam soalan uh, tauhid ulum quran ulum hadis tasawuf itu saja tidak ada dalam uh, tidak ia, ia tidak ada dalam tafsir ataupun dalam hadis uh, tak semua bab yang ada ada yang berkaitan dengan tarif. Hmm, tapi kalau tak ingat Ustaz, tulis lurah je. Boleh ke Ustaz? Bahasa kamu macam mana tulis lurah? Banyak tulis bahasa je. Daripada sudut bahasa ni, mungkin daripada sudut istilahnya kan? Ataupun ya, ya. memang ini sahaja jawapan yang perlu diberikan? Uh, hmm. ya. Kalau dalam konten dalam konten buku teks. Mm -hmm. Kalau berkaitan dengan istilah dia akan nyatakan istilah. Oh. Uh, kalau berkaitan dengan lora dia akan tanya, dia akan nyatakan secara lora. Baik. Soalan yang akan dinyatakan kepada calon-calon uh, adalah perkara yang hanya ada di dalam buku teks saja. Oh. Yang ada di dalam objektif pembelajaran, miqyar at ta'allum. Itu saja soalannya. Ha, jadi kalau objektif pembelajaran dia uh, menyatakan tentang ta'rif... maka soalannya pun akan dasarkan hanya kepada ta'rif. Mhm. Mm Okey. Man ahli sunnah wal jamaah. Soalan ni mungkin ada ada yang akan menjawab nama orang. <laughs> Okey. Uh, sekarang ni walaupun tak dinyatakan secara jelas uh, siapa Ta'rif ta ahli sunnah wal jamaah ...mahwa ta'rif ta ahli sunnah wal jamaah Tapi Kita boleh andaikan bahawa soalan ni Dalam konten yang ada dalam buku teks Ia bertanya tentang uh, Siap uh, Ta'rif ta Ta'rif ahli sunnah wal jamaah oh. Al-lazina yasiru na'alama alaih rasul Sallallahu alaihi wasallam Wa ashabihi minal islam, minal, islam wal iman wal ihsan kalau hmm. jawab separuh maka kita akan dapat separuh. Jadi hmm. pastikan kita menjawab dengan penuh uh, untuk mendapatkan markah yang penuh. Untuk takrif, uh, untuk takrif. Okey. Okey. Ini soalan berkaitan dengan mafhum tafsir. Okey. Dan ini soalan berkaitan dengan maudhu' ulum hadis. Mhm. ulum hadis. Uh, ma maudha ulum hadis ulum hadis kalimah yang yang tidak boleh ditinggalkan mesti kena ada akwal afal takrir sifat kadang tak soalan yang ber, ber, yang berkisarkan kepada hadis sunnah empat perkara ni mesti ada di dalam jawapan calon kenapa? kerana hadis ta'arifnya akwal afal ikrar wa sifat Itu juga dengan sunnah juga adalah akwal afal takri dan juga sifat jadi empat benda ni jangan kita tinggalkan mesti hmm. ini adalah kalimah kalimah yang penting yang uh, untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan ulum hadis. Hmm. Ini masih dalam takrif lagi Ustaz kan? Ya, masih lagi dalam hmm. takrif. Baik. Uh, ini pun soalan yang berkaitan dengan takrif. Tapi yang ini soalannya berada di dalam konten uh, tasawuf. Zifaf huwa i'lanu an intiqal arus ila baitil aris biqamatil hafli. Yang ini satu yang ni satu. Hmm. Tapi Pengertian. ada yang ada yang jawapan yang uh, berdasarkan pengalaman calon yang menjawab zif wa i'lan anil intiqal arus ila baitil aris i'lan ni kalimah yang penting ni i'lan itu mengiklankan bukan pindah saja hmm. Ha, bukan pindah saja mesti mengiklankan dia mesti mengiklankan jadi kalimah-kalimah ada kalimah-kalimah yang yang perlu kita ambil berat agar tidak jatuh kalimat tersebut yang boleh menyebabkan kita kehilangan kehilangan markah Okey, okay, soalan yang berkaitan dengan al Okey. ni bentuk lain pula Ustaz bentuk lain pula baik soalan-soalan uh, yang ada bukan ada isu lah uh, selalu yang ditanya oleh calon-calon yeah. tentang al farqu ni Ustaz nak buat kotak Ustaz kena buat kotak ke tidak? Ustaz tak perlu buat kotak ke tidak? Sekarang ni yang penting ialah kotak ke tak kotak ke? Yang penting sekarang ni apa dia? Jawapannya mestilah betul. Betul. Dan perbezaannya, ingat perbezaannya mesti perbezaan yang setara di antara A dan juga B. Jika A uh, bicara tentang hal, hal, hal tersebut, maka B pun mesti bicara hal tersebut. Contoh kita lihat malfakku bainal malaikatu wal jin. Yani soalan berkaitan dengan malaikat dengan jin. Mungkin ada soalan malfak malfakku bainal hadis maulud wahadis sahih. Okey, malfakku bainal sunnah wal asar. Malfakku bainal makkah wal madaniyah. Contoh, hmm. ada banyak soalan-soalan tu -soalan, kan. Yang mana yang ada perkaitan tentang perbezaan. Tetapi, yang pentingnya apa dia? Bila kita menjawabnya, mestilah dalam keadaan setara. Contoh dia, malaikat. Eh? Soalan dari malaikat. samun latifatun nuraniyatun. samun latifatun nariyatun. Ini dalam konteks yang sama. Mm -hmm. Okey? adiratun ala tashakkul bi askalin hasanah wa qabihah ha ni ni konteks yang yang seterusnya okey ini konteks yang seterusnya hasanah fakat jadi perbezaannya mesti berada dalam konteks yang sama ingat loh mm -hmm. jika konteks yang berbeza walaupun jawapannya betul memanglah A bersifat demikian B bersifat demikian Tapi Jawapan yang dinyatakan Itu tidak setara Maka Tidak mendapat Markah Jadi berhati-hati mm -hmm. Topik dia kena sama sahabat, eh? ya, Kalau topik. jisim Yang ni jisim juga Ya betul oh, okay. Okay, Kita lihat kepada soalan Yang popular Yang popular Setakat ni uh, Cukup popular lah soalan ni Yang berkaitan dengan Tokoh uh, Kita ada banyak tokoh Dalam uh, Dalam uh, Dalam sirah kita banyak tokoh dalam tasawuf sekarang ni uh, kita ada konten yang berkaitan dengan tokoh dan apakah soalan yang akan tanya uh, berkaitan dengan tokoh uh, ini adalah soalannya yang contoh soalan contoh soalannya, soalannya. okey yang akan tanya untuk terjemah fi aa, uh, Asyik Muhammad Abdul Fima Yati Ismuhu Sifat ...ismu, namanya, sifatnya... ...dan jelaskan dua daripada pekerjaannya. Okey, bagaimana nak menjawab ismu? Bila soalan yang bertanya tentang tokoh ni, ...ialah kita tengok tokoh nama. Ialah nama panjang kan? Panjang dengan al-al dan -al sebagainya. Begitu, Aiman? Kan? Mm -hmm, nama betul. Kita pun sekarang pun nama pun panjang lah nama ulama dulu pun banyak dengan gelaran dia dengan pangkat dan sebagainya. Mm hmm. Jadi yang penting apa dia? Kita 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 berikan jawapan berdasarkan tiga namanya. iaitu namanya nama bapaknya mm -hmm. dan juga nama gelarannya. Oh. ataupun nama nama namanya nama bapaknya dan juga nama datuknya. Okey, jadi yang penting ni. Apa dia? sifat dia mestilah sifat yang mewakili diri dia yang seperti yang dinyatakan di dalam konteks konten buku teks hmm. jangan reka jangan berbuat sifat mahmudah sifat karimah dan sebagainya tidak tidak boleh mesti sifat yang seperti dinyatakan di dalam buku teks dalam konten buku teks ha, ingat tu kalau letak sifat mahmudah banyak sifat mahmudah ya memanglah dia tu bersifat mahmudah tapi sekarang ni kita nak ah uh, calon menyatakan berdasarkan kepada sifat yang ada di dalam buku teks seperti yang ada dalam buku teks yang menyatakan tokoh tersebut. Uh, begitu juga dengan akmal dia. Mm -hmm. uh, juga yang menyatakan di dalam buku buku teks. Maknanya ustaz dia kena ada nama, sifat dan juga pekerjaan dia ustaz eh. Uh, Ini it, uh -huh. itu tak semestinya, tak yeah. semestinya. Uh, cuma jika yang soalan yang berdasarkan kepada kepada tokoh lah Ok, baik Syed Ini uh, selesai kita untuk bahagian B Dan insyaAllah murid-murid jangan ke mana-mana Banyak lagi tips yang akan Ustaz kongsikan kepada kita selepas ini Kita berehat seketika Didik TV KPM Didik TV KPM Alhamdulillah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 20 21 hari ini dalam mata pelajaran Usul Al-Din tapi segmen kali ini kita nak pergi ke aras yang tinggi. Betul Ustaz? Ya. Okey, sila Soalan-soalan yang sering ditanya oleh calon-calon uh, tentang soalan aras tinggi ataupun soalan kebat. Mm -hmm. uh, apakah soalan kebat yang ada di dalam uh, Usul Al-Din? Yang pertama adalah soalan berkaitan dengan ...dalil. Soalan dalil ni Allah banyaknya dalil. Ha, kalau lihat dalam buku teks uh, Usul Ardin, memang banyak soalan yang berkaitan dengan... ...memang banyak konten yang berkaitan dengan dalil. Dan konten tersebut ada di dalam Tauhid dan juga Tasawuf. Hmm. Ha. Uh, kalau baca dalam buku teks tu memang banyak. Cumanya, untuk soalan uh, aras tinggi ini, kita lihat markahnya hanya ada 20, mewakili 20 markah saja. Jadi, walaupun banyak dalil yang ada dalam buku teks, soalannya taklah banyak sebab hmm. dia hanya mewakili 20 markah soalan dalil apa perlu kita buat bila kita jumpa soalan dalil contoh yang pertama hat dalil nakli ala sumut isam ayat soalan dalil apa yang perlu kita buat ok jangan susah hati jangan rasa tension sebab apa banyak ni dalil ustaz nak kena baca ni ustaz ok yang pertama ialah jangan bariskan jangan bariskan ingat baik-baik Okey? Jangan bariskan sebarang jawapan yang berkaitan dengan dalil. Mm -hmm. Pertama. Yang kedua. Okey. Yang kedua. Tidak perlu letak qawla Allah Ta'ala. Tidak perlu letak qawlu, qawlu Nabi Sallallahu oh. Alaihi Wasallam. Dan <coughs> soalannya, soalannya pula akan berkaitan dengan dalil nakli. Dia tidak ada soal, ha, tidak nyatakan di sini ...berikan dalil sunnah ataupun dalil uh, Al-Quran. Bila soalan ini dalil nakli... ...maka boleh nyatakan dalil sama ada Al-Quran ataupun sunnah. Tetapi calon tidak perlu letak untuk selamat. Tidak perlu letak sama ada soalan tersebut... Uh, ...kauluhu nabi ataupun kauluhu ta'ala. Tidak hmm. perlu letak. Uh, Kenapa? Untuk selamat. Dan jangan letak baris. Dan kalau... Ka ...jika... Ah uh, dalil yang panjang boleh dipendekkan dasarkan kepada sahih uh, dalil tersebut ambil poin je ambil poin saja baik uh -huh. dapatkan khidmat uh, aja daripada guru kamu okey Ini juga dalil huh? kita ambil okey ini contoh soalan uh, soalan aras tinggi yang kedua itu syarah panjang ni ayat ni panjang kan mm uh -huh. Isra al-ayat bil ijaz. Bila tidak dinyatakan ayat mana yang perlu disyarahkan bermana boleh datangkan mana-mana mana-mana uh, isi yang ada dalam ayat ni sebagai syarah. Satu saja. Sebab apa? Sebab dua markah, satu saja isi. Contoh pada soalan ni. Okey, jawapannya adalah uh, hazal majmu' at, uh, sehingga habis ataupun liyun zirar kathir bi azab shadid hatta an yubashir al mukminin bi thawab jazil fil jannah qalidin fiha sama ada tiga-tiga ni mana-mana point pada tiga ni adalah jawapan jadi jangan letak semua kalau letak semua jenuh. roh sebab apa maka dua saja okey jadi satu saja pun sudah memadai Antara yang lain ialah soalan yang berkaitan dengan Ma Yusufa ataupun Ma Yurshidu Ma Yusufa untuk tafsir Ma Yurshidu untuk hadis uh, Ustaz tadi saya jawablah tadi Ustaz dalam syarah boleh tak saya gunakan kembali jawapan saya dalam syarah tadi sebagai yang Ma Yusufa tidak ada masalah cuma yang penting apa dia yang penting ialah uh, dalam Ma Yusufa dan juga Ma Yurshidu ini adalah mesti kesimpulan yang berdasarkan kepada ayat yang dinyatakan jangan ambil mana-mana isi yang lain contoh dia ayat sekarang mencerita tentang uh, azab dan juga berita gembira tiba-tiba kita letakkan sini apa dia a manso ramadana ataupun kita letakkan sini berkaitan dengan apa asyukru As ala ni'matillah benda yang tidak ada kena mengena dengan ayat yang dinyatakan Uh, maka uh, Ma Yustafat dan Ma Yurshidu itu tidaklah uh, betul pada jawapan calon-calon Jadi boleh ulang balik yang salah tadi sebagai Ma Yustafat tidak jadi masalah Dan boleh diaplikasikan sama ada di dalam hadis ataupun di dalam tafsir Tidak menjadi masalah Okey Ustaz. maknanya kalau murid-murid dapat jawab soalan untuk kebat ini Mereka akan dapat 20 markah penuh Ya. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz atas penjelasan dan saya yakin murid-murid dah dapat dah tips bagaimana nak menjawab uh, usul al-din uh, dengan markah penuh Zat. Kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Abai Haki Mat Akhi dan kita doakan murid-murid dapat jawab soalan dengan baik. Kita jumpa lagi. Sukses SPM 2021 pecutan. Ila liqa ma'assalamah. Jumpa lagi. Okay.